Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Pengeluaran kecemasan KWSP lebih baik dari pinjaman bercagar. Langkah membenarkan pencarum membuat pengeluaran terus daripada akaun 2 KWSP adalah pilihan lebih baik berbanding menjadikannya cagaran untuk membuat pinjaman kecemasan dengan bank, kata Johari Abdul Ghani. Bekas timbalan Menteri Keuangan Dua itu berkata, pinjaman bercagar KWSP akan membebankan pencarum kerana mereka perlu membayar kadar faedah bank kepada bank. Katanya, permohonan pinjaman kecemasan juga akan mengambil masa sebelum pencarum mendapat kelulusan daripada bank. Awak hendak pinjam RM 100,000, mungkin bank hanya boleh beri pinjam 70,000 saja. Tapi awak kena bayar juga faedah serta ia juga mengambil masa untuk diproses oleh bank. Katakan umur ketika mahu membuat pinjaman ada 50 tahun dan awak akan bersara ketika umur 60 tahun. Dalam tempoh 10 tahun pinjaman itu kita kena bayar faedah. Kalau awak pinjam RM 70,000, bayar faedah katakanlah 500 setahun yaitu RM 3,500. Untuk 10 tahun faedah sahaja RM 35,000. Maknanya awak ambil pinjaman RM 70,000 dan faedah selama 10 tahun sebanyak 35,000. Jumlah bersih yang awak terima daripada pinjaman adalah RM 35,000. Kalau itu sahaja jumlahnya, adalah lebih baik gunakan sahaja duit KWSP secara terus RM 35,000. Tak payah nak bayar faedah, katanya dalam wawancara bersama utusan Malaysia hari ini. Johar yang juga anggota Parlimen Titi Wangsa berkhidmat sebagai timbalan Menteri 2 antara Jun 2016 hingga Mei 2018 di bawah pentadbiran Najib Razak. Dia berkata demikian ketika mengulas berhubung langkah kerajaan memperkenalkan kadar edah bagi membolehkan pencarum KWSP yang memerlukan membuat pinjaman bank dengan akaun KWSP mereka dijadikan cagaran. Terdahulu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengumumkan rancangan itu ketika menggulung perbahasan Belanjawan 2023 di Dewan Rakyat pada bulan lalu.